Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Akmal Shalwa Roslan, and I'm about to clock in for class ITT 440 at 7:54 a.m. My name is First Indian. Assalamualaikum. My name is Farhan Azuddin. Clock in ITT 440 at 7:55 a.m. as of 17 November. Attendance list number 3. Thank you. Assalamualaikum, my name is Gary Kani Lamri. Clock in for ITT 440 at 7:56 a.m. at 17th of November. My name is at number 5 on attendance list. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Gary Kani Lamri. Number 8 on the list and I'll clock in for ITT 440 at 7:56 a.m. Assalamualaikum, nama Muhammad Farhan Shah bin Ahmad Rasli. Clock in ITT 440 pukul 7:57 12 November. Attendance nombor 12. Hello, assalamualaikum. My name is Muhammad Azmi bin Ibakar. Student ID 2070708873. Clock in for ITT 440 at 7:56 a.m. at 17 November 2020. Number 15 on the list. Assalamualaikum. My name is Mas ID. Number 28 in the list. Clock in for ITT 440 at 7:57 a.m. Today is November 2020. Hello, my name is Muhammad Shadi Dabu Kamadana. Clock in for ITT 440 on 8 a.m. 17 November 2020. Number on attendance list is 23. So to a very good morning. My name is Mark Mohamed Lukuna Kim Bin Mohamed Nasi. Clock in for 2 ITT 440 at 7:57 a.m. on 17 November 2020. My number on the list, number 21. Good morning, sir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, my name is Muhammad Faizani bin Nur Haizat. Clock in for ITT 440 at 7:58 a.m. On 17 November 2020. And my attendance number is on number 7. Assalamualaikum, my name is Nur Azmina bin Tita Maru Asim. My name is number 26 on the list. Clock in for class ITT 440 right now is 7:59 a.m. and today is 16 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Afan bin Kamrudin. Clock in for ITT 440 at 8 a.m. 17 November 2020. Number 12 at attendance news. Clock in for ITT 440 at 8 a.m. Thank you. Good morning, I am Wilma Anna Joseph, number 29 in the attendance list. Clock in for ITT 440 at 2 a.m. Today is 17th of November. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Khairi Islam bin Muhammad Zuki. Name on the list is number 6. Clock in for ITT 440 at 8:03 p.m. on 17 November 2020. Assalamualaikum, my name is Nonadira Binti Rosdi, number 25 in attendance list. Clock in for ITT 440 at 8:04 a.m. Today is 17 November 2020. Morning, sir. Clock in ITT 440, 17 November 2020. 8:05 minit. Nama Muhammad Zain Asfar bin Abdul Nasir, pelajar nombor 24. Clock in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Clock in ITT 440 8 a.m. 17 of November. My name is Nur Hidayah binti Malajis and I am number 27. Assalamualaikum. My name is Muhammad Dhani Shafiq bin Muhammad Farid. Clock in for ITT 440 class at 8:06 a.m. on 17 of November 2020.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad. Jadilah number 20 on the list. Login for ITT 440 and 18 on 17 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Fizan Anwar. My name is on 17 November at 8:15 AM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aris dan nama saya Syafiq. Nombor 40 in the list, clock in 8:22 on 17 November 2020. Assalamualaikum, my name is Muhammad Islam Anak. Clock in for IDTV 40 and 8:22 AM. Today is 17 November. My name is number 11. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Number 22 on the list. For info, ITT 040 at 25 on 17 November. Assalamualaikum. My name is Muhammad Nafa Aliman. Number on list, number 9. Clock in for subject ITT 040 at 17 AM on 17 November. Assalamualaikum, my name is Muhammad Nasrul Aliman. The number on this number 9, clock in for class ITT 40 at 20 AM on 17 November.
Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafin sayyidina iwal musallin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه so alhamdulillah okay this week we are also focus on C programming socket in C. Okay. So semua dah tengok dah kan yang saya bagi tu? Tak habis lagi. Oh, panjang lagi. Tak apa kamu tengok dulu saya nak type. Saya nak tiru apa yang dia type lah. Alright. So saya akan cuba follow. Alright. Okay, saya sambung type. Kita tengok dia punya result lah. Skrin saya nampak kan? Nampak tak? Nampak. So kita ada IT socket, my socket, R value, so address in, okay, character, buffer. Apa kamu boleh continue tengok benda tu lagi pun nak habis dah kan? Setengah jam kan? Dan tu pun sambil minat ni saya cetek tu. Sekejap. Okay, yang ni dia nak check soket tu dapat negatif satu ke tak kan? Kalau dapat so dia keluarkan error lah.
And then dia terus exit daripada sistem. So tak payah, dia tak payah baca buah ni. Okay. Then initialize. Okay, dia connect kepada in address any ADDR any. Okay, dia tak spesifik host name mana. So, let's import. Okay, hash tongs. Combine. Okay, bind. Kalau bind tu error juga. Semalam ada kelas sebelah dia tanya star ni apa se? All ke? Kalau dalam MySQL all. Dan saya pun jawab star ni multiply lah kot kan. And, tapi I'm just kidding lah. Alright, so ni masa saya tak beritahu jawapan dia. Okay, I let you all configure out star ni apa. Sebab kat atas ni kita dah pakai star. And, mana? Ah, sini. Apa tak? Dekat karakter ni kita letak star. Kan, okay, so nanti siapa jumpa beritahu star ni apa. Dia bukan bukan all macam orang panggil apa, macam MySQL tu, dan dia juga bukan multiply. Tapi kalau dalam calculation dia multiply lah kan, kalian darab. Okay, I leave to you to find the answer lah. Bukan setakat star saja, ada buat lagi, ada lagi tanda ampersand untuk apa, and then tanda slash n slash slash kan, tanda bawah ni dia jumpa macam-macam tanda. Okay, listen, just listen. So that, and then parameters. Semua parameter kita dah tengok kan, dalam ni ada apa, ada apa. Please record balik. Accept. Nanti kita buat do while. Do while. Do while one. Maksudnya bila always true lah. Infinite loop. So kalau nak berhenti, control C lah macam itu kan. Dah belajar dah control C ya. Kalau dalam video tu dia buat empat petak kan, dia buka empat buki situ pasal. Kan dia buat sebelah-sebelah. Saya tak pakai satu je. Okay, dan saya pakai yang ada hijau ni bawah ni, T-Max lah. So saya boleh pergi tab ni first. Boleh buki kan? Anode. Boleh buki ni. Asal dia berkali hijau juga. Padam-padam. Laptop saya pakai hijau, dia hijau juga. Ini mana ni? Okay. Masalah kalau yang lain. Merah. Nampak tak? Kamu nampak tak? Nampak.
Kan? Dalam recording tak tahu nampak tak kan yang kita tengok tadi. Sebab dia ni annotation ni dalam Webex saja. Okay. So yang kat bawah ni saya dekat saya punya dekat tab 1. Okay. So kalau saya nak pergi ke kosong, apa yang saya buat adalah tekan Ctrl B and then 0. Hai. Apa jadi? Ctrl B 0. Ctrl B 0. Ctrl B 1. Ctrl B 0. Ah. Oh, saya punya keyboard kot. Tu saya punya alasan lah. Keyboard saya kot tak jadi. Kau keyboard tak? Ah. Apa jadi? Apa jadi? Apa jadi? Apa jadi? Hilang terus. Oh, bukan keyboard lah. Saya dalam annotation ni memang lah tak jadi kan. Tutup. Tutup lah. Okay, sekali lagi. Ctrl B, 0. Ha. Okay. Kan, dah. Ctrl B, 1. Okay, let's say saya nak buat lagi. Ctrl B, and then lepas Ctrl, tekan C. So, dia jadi 2. Nampak tak? Jangan nama dia TMUX, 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 TMUX. Okay, TMUX. Okay, TMUX. Okay, kena lepas lah. Ctrl B, first tekan Ctrl B, lepas tu lepas. Yang Ctrl B, lepas tu Ctrl B, Ctrl C. Salah, Ctrl B, C je. Ctrl B, lepas, C. Okay. Jangan hold control tu. Bukan control B, C. Bukan. Control B, lepas C. Okay. So saya nak pergi ke satu, control B, lepas, and then one. Dapat balik. Alright. Sambung. Eh, dua kali. Dua dah. Okay. Video saya start je ni. Tak bergerak pun. Mana? Oh, yes. Share screen ni tak bergerak langsung. Ya Allah. Nampak dia wall je. Nampak ada kat depan je. Sekali lagi. Share sekali lagi. Ya. Nasib baik kamu beritahu. Saya shock sendiri ya. Okay. Ini nampak masuk. Ah, baru nampak. Nampak. Okay, sekali ya. Ctrl B 2. Ctrl B 3. Ha, saya pergi sebelah. Kalau nak create baru Ctrl B lepas and then tekan C. Okey, kalau tak mau dah ada 1 2 3 4 buah ni ya. Okey. Satu pekat program ni dalam apa ya saya? Terminal lah. Kamu punya Ubuntu atau Kali punya terminal kan? Oh, maknanya kita kena tak timak selah. Haa, tak timak tu. Kan. Alright, so bawah ni saya dah ada sampai 4. Kalau saya tak nak, saya tekan tag exit je lah. 4 ni saya tak nak kan, so saya boleh tag exit lah. Annotate. Alright, sekali. Control exit adalah exit, E-X-I-T. Dan saya kena enter banyak, baru nampak. Di atas dia orang tak nampak. Okey. Exit. Saya selalu buat tanda tekan enter. Student tak sempat nampak kan. Exit. Enter. Okey, so tinggal 3 je bawah. Kan? Tadi 4 kan? So patah balik ke 1, B 1. Sebelum pakai ni, saya pakai nama dia, bukan sebelum pakai timak, saya pakai screen. Lama juga screen tu. 10 tahun juga.
10 tahun, tak sampai 10 tahun lah. Tapi lama lah, bertahun-tahun lah saya pakai screen sebelum jumpa Timak sini. Yang berpuluh tahun putih lah. Kan, putih lah saya pakai putih ni. Bukan selepas saya pakai Pertamina. Oh, dia nak check error lagi. Nampak dia nak check error sama dengan negative one kan. Okay, untuk accept ni ada tak? Dia accept ke tak? Dia dah terima tak? Kalau tak, error lah. Print error, accept, fail. Okay, kalau tak ada error, apa dia buat? So ada error panjang juga ah. Mem set buff 0 size of buff minus the is sorry. If else plus adalah oh ada dua else if satu line dia tak letak ni kan satu line single line dia tak letak curly bracket kan buka tutup kan save masuk banyak sangat F size off size off off satu je bah yang banyak F okay dan kosong kosong negatif dua kali check dan kalau ada error dan error lah leading stream yes error F is string F kalau ada tak ada ada if as if kalau dia sama dengan kosong kalau R value sama dengan kosong ataupun kamu boleh buat not ah kan tanda exclamation mark kan ending connection okey ha ni ni ada lagi backslash n ni semua orang kena tahu lah backslash n ni apa kan okey backslash n untuk new norm lah okey untuk norma baru print f got the message R value kita boleh tengok R value tu berapa ha, ni yang saya kata lagi ok tanda persen kan persen percentage ok untuk apa? Habis. So, mesej ni apa? Salah. Kalau ni dia akan print message dululah, print message. Message dia adalah
percentage. Yes. Okay. Itu apa yang ada buffer. So yang ini adalah S yang yang dekat sini. Kan. Satu lagi S. So kita tutup tu punya soket, jangan lupa. Kalau tu semua option ni tak jadian, soket ni tak close kan. Letak sinilah. Soket ni close, letak sinilah. Okey. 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 Save, escape, CC. Escape. Okey, file operation dah tu C. Laju sangat dia kan. Okey. C save. Ha, CC senang. Tadi EE, ni CC. Save. So nak pergi ketiga, control B 3. Kamu ada ni? Screen okey ke? Okey, sir. Okey. Okey, sir. Alright, so GCC minus O my server file number server dot C. Mana tu? Dua. Ctrl B satu. Oh, tak letak semicolon. Tanah. Okay, CC. B, 3. Apa lagi? Expected statement before. So, main tu tak cukup satu lagi. Alah hai. If bind tu cukup berikan satu je ke? Tak kurang tiga ke? Sekejap, if bind. Berikan tu je dapat tak tiga. Ini satu. Belakang tu, sir. Dua. Oh, terlebih kan? Ini sini kan. Alamak. Kita jumpa dah kan. So dekat bind ada satu lagi. Dia punya ni sock tak kan. Ctrl B 2 Ctrl B 1 sorry. So bind sock dulu kan. Bind dia punya sok ah. Bind sok Austra. Sikit CC. Okey. Dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ada lagi. Dua apa problem? Kita ingat dekat sebelum tu mesti ada semicolon dekat sana problem tak sama. Saya dekat listen tu tak ada semicolon. Listen saya. Listen atas. Dekat listen tak ada semicolon. Tak semicolon. Oh bukan sebab dekat dua dekat sini tak letak semicolon. Ya. Yeah. Kak boleh tengok ah. Hah, ada di? Banyak. Banyaknya, name set. Name set, saya out.
Mana yang tak tersinkron? Banyak sangat tak tersinkron. Oh, saya tak cukup. Ni buka set off bar. Lepas tu yang mem set punya ni tak ada kan. Ini untuk ni, ni tak tertutup. Ada lagi ya? Clear tu? Ha? Error ke warning je? Saya macam mana juga? Kita tengok LS. Ha, dah ada. RNT. Oh, ni casting eh. Hopefully boleh run kan. Okay, try lah. Clear. Dot. Slash my server. Bind field. Tak boleh. Pasal give one of close make integer from pointer. Pas. Oh. Apa benda saya tulis ni? Close sock kan? Betul. Close sock kan? Close my sock. Close sock kan my sock? Saya buat dulu tak boleh ni sebab dia suruh pakai P close. Ya. Kalau tak video tu dia boleh main sock. Ha, boleh lah. Sock je. Dot slash my server. Bind field, no error. Kosong. Bind field. Ke sebab semalam saya tak close. Cuba tukar saya punya ni. Hashtag saya. Bukan, dia tak boleh nak bind ni. No. Sama juga. Okay, so untuk shortcut lah. Shortcut saya ambil yang semalam punya lah. Semalam punya. So saya copy daripada semalam punya file. Saya move dulu lah. Tak payah move. CP daripada 245 punya ni. Server. So saya save sebagai server 245. Masih. Okay, GCC minus O my server server 245.c. Okay. Dot slash my server. Saya pergi semalam, okay. Ha, jalan. Okay. Jalan lah. Okay. Dot slash my server dot. Eh, tak ada dot. Okay, hidup. Okay, and B 1 B 2. Okay, B 2. So nak cepat, copy jugalah. Copy daripada sebelah 245 client.c ke client.c. CP lah. Copy Windows punya.
Okay. EE client.c. Ha, ni yang dah dah tulis dah semalam. Boleh tengok dekat playlist CS245 lah. 245 lah. Dia punya video semalam. Find data apa sini. Okay. Wah, ini pun banyak agak error ni. Okay. Dah ada. Tiga. Okay, katakanlah saya nak ada dekat bawah pula. Dia punya tu saya nak buat, saya nak bagi dua kat bawah ni. Saya nak letak terminal satu lagi. So control B and then single quote ataupun apostrophe. Okay. So GCC GCC client GCC minus O client. Kalau minus O belakang boleh tak? Minus O my client. Boleh ya? Kan boleh kan? Okay, GCC client.c minus O my client. Okay, dot slash my client. And then localhost. Tapi tak type, tak tree, tak tree lah. Okay. Voilà. So kita hantar dekat atas. Dekat server atas. Bismillah tu kan. Okay, nampak. Ada. Alright. So ini epic fail sikit kan. Tak berjaya yang untuk kelas kamu. So, saya copy paste lah. Okay. So, saya hantar daripada client. Sini client ni ke server. Right. Kita tutup lah. Okay. Sir, tadi yang saya buat macam ada dua terminal tu, saya dekat apa? Macam mana? Ada dua terminal dalam satu. Ya. Dan last tadi yang saya buat lepas Q tu. Saya tekan ke mana? Control apa? Control B. Lepas tu apostrophe yang single. Okay. Yang QQQ ni. Yang ni. Okay. So tak, saya buka lagi baru. Control B C. Okay. Share screen lah. Dia tak open nak clear kalau tengok dekat kamera kan. Okay, CD. Okay. So kalau saya nak pergi, control B. Shift code. Kan, ha, nampak. So kalau exit dia ni lah. Ataupun control B dan control B. Ha? Lepas tu sebelah enter tu. Sebelah semicolon tu. Apostrophe tu, question mark tu. Apostrophe ha. Oh, question mark lah. Ni. Kena tekan shift lah nak dapat dia kan. Okay. Right. So yang satu kita tunjuk control B shift 5 ataupun tanda persen tu. Tanda persen atas. Dia boleh
Dia boleh duduk sebelah ni. Nampak? Ha. Kalau saya kontrol B, kalau nak pergi patah balik ke sana, kontrol B anak panah ke sana. Ha, so saya dekat sini. Kontrol B anak panah ke sini. Kontrol B anak panah ke sana. So saya punya cursor kat sini kan. Okay. So saya boleh kontrol B apostrophe. Ha, nampak? Dah ada tiga lah. Ini satu Windows. Dah ada tiga Windows lah. Okay. Dan ini dalam Tmux lah. So, Tmux tu kena install dulu ke? Ha? Kena install dulu ke? Kalau tak ada, install lah. Selalu dalam kali ada lah. Kali ada, Ubuntu ada. Install je lah. Tmux. Habis pasal nama apa tu? So kita pergi dekat website saya buat ni. Saya buat rubrics. Kamu. Dan saya baru isi seorang dua. Tak tahulah kalau apa yang lambatkan seluruh ni. La haula wala quwwata illa billah. Orang atas ke? Orang. Okay, contohnya kita ambil siapa yang last hantar lab. Man kan? Man boy. Ada tak? Ambil, ambil, tekan ambil. Azman lah, Azman. Azmin sir. Azman Haikal. Oh, Azman Haikal. Ha. Dia kata Mamboy kan, dia punya channel dia kan. Okay. So kita buat yang tu lah, lab 4 kan. Lab 4. Okay. So nanti kamu akan submit source code kat sini lah nanti. Okay, source code. Submission source code tu kalau ada 5 source code, hantar 55, jangan zipkan. Right, so jangan zipkan source code. Version of Mac 4. Sekejap saya share screen. Share screen. Ha, dia boleh join. Kan. Ini contoh saya nak buat nanti. So kamu punya kat sini ni. Kan. Tapi saya nak dapat ni, saya kena cari satu-satu dalam dalam apa tu? Satu-satu dalam grup Telegram kan? Tapi kalau kita dah ada macam attendance hari ni, so saya dah ada post yang grouping, saya rasa kalau untuk assignment pun bagus juga buatnya tu. So let one lawan kamu je, kelas kamu je, kelas satu list je. Lagi senang kan. Right. So submission.
Okay, maksudnya saya nak buat video presentation ni ke? Mana? Tentang source code ni. Eh, presentation dalam YouTube. Ni kan Aku ni, kena, ya, kena ya, present yang juga ni lah tadi kan. kan, yang ni, yang tadi kan, yang tadi kan dia saya listkan dalam YouTube kan? Mana tadi? Sana ke sini, ke sana ke sini. Ini kan saya ambil daripada YouTube. Ha, kalau kamu tak buat dalam YouTube, nampak ni kan? Faham? Ha, ni dia keluarkan daripada YouTube. So untuk siapa yang present dalam kelas kita, lab kita, kamu bagi link YouTube yang apa? Kelas punya lah. Right? Lagi senang. Okay, so source code nanti submit kat sini. So yang lab tu dengan lab tu sama juga ke? Kita akan buat untuk semua. Sebab saya sebenarnya buat ni untuk semua lah, sekali dengan projek sekali. Sekali dengan projek, dia punya nak bagi markah dia. Panggil rubrik. Tahu rubrik? Pernah dengar rubrik? Okay, so saya tunjuk contoh rubrik dekat Hazman. Hazman M. Okay, Hazman Haikal. Ada. So dia baru submit dia punya video dia. Okay, tengok first criteria. Rubik ni ada 10 kriteria. So 10 kriteria, satu kriteria 4 markah. So maksudnya 2.5 kan? 2.5 kali 10. 2.5, 2.5, 2.5, 2.5, 2.5, 50 kan? 25. Betul. Betul saya salah. 1.25. 4 markah lah, 4 markah, 4 kali 4 kali 1, 4 kali 10, 40 baru kan? 2.5. Okay. So submission, so setakat ni belum ada submission source code. Okay. Okay, kalau kata tak submit langsung, maksudnya saya akan semua ni kosong. Macam tu. Right. Okay. So ada tiga kawan tak? Originality. Kalau tiru kawan, 100% lah. Kan? Kadang kamu kata 99% sah sebab saya tukar nama. Tak, tu consider 100% juga. Takat tukar nama pun dia nak kira 1% lah. Tak ada. Kan? Okay. So kalau tak ada, kosong lah. Nampak kan? Alright, so understanding, kalau tunjuk show understanding yang ni. Okay. Right, thoughtful and clever at times in showing understand of the material. Subject knowledge, kalau student show demonstrate full knowledge, ada. Okay, completeness, include all the required. So, ni sini. Apa ni semua tiga-tiga-tiga kan? Dan jangan risau kalau tiga semua dapat berapa persen? 75% kan? Dah kira A, A minus. So, maksudnya kalau buat ikut syarat je, complete semua kerja semua, A minus lah, 75% kan? Betul tak? Bukan A, A minus. So A tu, nak dapat A tu kena apa? Ah, nampak tak? Ia tu maksudnya extraordinary, saya letak kan. Unique, or your idea is the first one. So very creative. Nampak tak? And then student dia maksudnya outstanding. So outstanding lah kan situ kan. So maksudnya dapat A lah, outstanding kan. Wow kan, dia ada wow factor situ. Kan, kita tunjuk yang ni dia cari sendiri ya, kan. Dia bagi yang lebih daripada yang saya bagi. Kan, nampak? Completeness saya sobat. Semua dia dah require tapi dia buat lebih lagi. Pak saya suruh buat pun dia bubuh tapi dia tak bercanggah dengan apa yang saya suruh buat. Faham tak? Tak kira kamu buat yang lain-lain, letak yang saya tak apa bercanggah, cerita lain pula kan.
Okay, so presentation. Mana Manboy mana? Hazman? Tak ada. Okay, presentation. Okay, macam dia punya presentation kan? Siap ada orang panggil presentation dia sangat menarik contohnya kan? So, bukan. Ini present work yang bawah ni dia punya visual aid. Tu kena bezakan lah. Dia punya presentation dia dahsyat kan lah. So dapat 4 lah. Macam tu. Faham? So dia dapat present dengan baik. 3 lah macam tu. Okay, effort. Mana man, man, mana? Unmute, unmute. Tak ada ni. Ada chatting tak? Nama dia ada. Nama dia ada, saya nampak. Participant chat ada tak? Tak ada, tak ada orang chat. Ha tu, dia dah unmute. Tak dengar Azman. Dah unmute. Tak dengar, tak dengar. Kamu pakai earphone kot. So, dia check, sir. Dia check, okay. Mic kamu rosak ke apa? Off on balik ya. Kan. Okay. So, tak apa, check, tak apa, check. Okay, so macam mana effort kamu nak, kamu rasa yang mana? Demonstrate no effort, demonstrate little effort, demonstrate good effort, demonstrate excellent effort ataupun extraordinary. Mana satu? Biasa je. Sir, nak tanya. Yang source code tu nak kena submit dalam apa, sir? Dalam file dia kalau .c.c.bash.bash lah, dalam text file lah. Okay, macam notepad lah. Maksud saya app siapa? Pergi ke UFuture ke atau tonton kat Telegram je ke? Ni page yang saya buat ni. Nanti saya bagi link dia. Okay. Tapi tak siap lagi. Saya tengah siapkan ni, nanti saya bagi link dia. Kan? Biasa-biasa. Good lah. Biasa. Buat dia sendiri menjawab jujur kan. Okay. So overall project. So baru submit. Ataupun baru present baru. Belum submit. So nanti kalau dah submit. So boleh dapat makan atas lagi lah. Okay. And then kalau saya simpan untuk siapa-siapa yang minta nak tambah masa. Maksudnya dah buat dah. Tunjuk dah. Tiba-tiba. Sikit lagi saya nak dapat semua full mark. So maksudnya dia boleh dapat semua 4 kan? 4. Tapi sebenarnya dia buat second time, betul tak? So second time kita tolaklah satu markah untuk bawah ni. Walaupun atas semua 4. Kan? 4. Tapi dia sebenarnya second time kan? So kita tolak bawah-bawah. So dia tak dapatlah 100% juga. Tapi dia dah 90 lebih lah kat situ kan? Faham tak? Okay? Kita tolak markah untuk correction. So kalau dia tak nampak correction, satisfied dengan ni. Kalau ada buat correction tiba-tiba lambat hantar ke lepas week 14 pun tak siap lagi, so kosong lah. So markah untuk redo saja tak ada, bukan kata semua kosong. Untuk markah redo ni tak ada. Kan? Ataupun lama sangat kan, apa 3 minggu baru siap, so saya bagi satu markah lah. Kan? So kita potong markah lah, yang ni sebenarnya kita potong markah. Kan? Kalau satu pun dah potong berapa ni? 1, 2, 3 dah 7% lah kan? 7.7.5% lah kat situ. Alright. So kita tengok Man dapat berapa? Dah untuk lempat. Okay. So dapat 65%. Okay. Kalau contoh orang tu ada correction tapi dia tak nak buat correction. Dapat 4 juga. Satisfy je lah.
Markah dia tetap lah macam tu. Faham tak? So maksudnya kalau semua letak tiga kan, letak semua tiga, okay, certified. So saya tengok dapat apa. Tujuh, 7.5. Nampak? A minus. Nampak tak? Ha, dah A minus ni tu. Nampak tak? Faham tak? So you want to A? Kalau nak A maksudnya adalah paling kuat pun visual aid kamu kan? Visual aid kamu dan presentation selalu dia sekali kan? Presentation dengan visual aid. Kalau present, kalau visual aid cantik mesti dia present cantik je tak? Kan? So dia lebih, so tengok dapat tak? Ha, dapat, nampak, dapat A. Betul saya cakap. Walaupun dia biasa, biasa semua biasa kan? Biasa semua biasa, tiga semua. Okay, dapat 72.5, 70 berapa ni? 77 ke? Dapat A minus? Ha, dapat 77 A minus. Tapi dia lebih dekat presentation dia power ni menarik kan? Menarik. Presentation dia menarik. So maksudnya YouTube dia pun cantik apa semua. So dia boleh dapat A. Ataupun dia tak mau present. Dia malas nak buat YouTube, dia present dalam kelas je. Tapi dia adalah orang yang suka habis buat cepat. Betul tak? Dia orang yang first kan? The first, so dia dapat dua ni. Betul tak? Dah tentu dia punya kan? Kan? Dapat dua tu, lepas tu saya assume dia cepat lah kan? Understanding dia okay. Subject knowledge dia pun okay. Cuma dia punya apa? Presentation dengan visual aid dia dia tak payah apa mungkin? Dia tak payah buat YouTube kan? So dia tak dapat lah extra mark untuk macam orang yang buat YouTube kan? So tiga-tiga, so dia dapat apa? Ha, 87 lagi tinggi daripada tadi. Okay, so tak payah buat YouTube pun. Kan, tapi dia suka present awal kan. Nampak? Kan. Tak ada dia buat lebih pun sama je kan. Dia buat include complete biasa, semua biasa, student effort pun biasa kan. Nampak? Okay, tetap A kan. Alright. Boleh? So untuk MAN kita bagi apa? Ini belum ada submission. Plagiat tak ada. Semua tiga lah. Kita cakap dia kan. Tiga. Yang ni belum present. Sini. Then certify. So dapat over. Biasa saja. Hantar macam MAN. 65. Tapi saya tengok dia punya visual aid dia cantik. Betul tak? Ada lagu kan? Betul kan? Mana dia? Sorry. Dia ada dua. Boleh dapat half lah. Ini. Macam ni half lah. Kan macam ni half lah. Ini dapat dua. So up satu lagi. 60. Nombor apa? 67.5. Betul? Ya betul, 67.5. Kan? Alright, so nanti saya bagi link ni. Saya nak masuk. So, kalau yang network 4 ni, kira yang file script hari tu lah. Pak Mik balik dekat sini ya, sir. Nanti kita bincang dekat Telegram macam nampak. Boleh? Boleh. Submit yang dalam website ni hanya submit dan hanya source code saja. Source code saja. YouTube tu mungkin saya akan minta kamu apa nama letak link sekali lagi dekat channel attendance tu kan. Channel attendance tu saya kena tukarlah. Ya. Sebab saya tulis channel untuk attendance je.
Energy tendency. Mana mana mana? Klasa. Oh, ada nak datang? Dia tak naik ganggu, saya nak tekan datang tak dapat. So, kena rename lah, tak boleh channel kan, letak apa. Kedatangan DLL lah. Dan lain-lain. Clock in, clock kan. Okey. Abang boleh tak? Ayah tengah kelas ni buat apa? Bosin kat sini. Apa dengar anak saya bosin? Dengar sangat. Dengar. Dia tahu saya duduk sini saja dah. Geram eh. Tadi saya pukul dia kat depan kamera lagi. Wider pula kan. Okey, ha macam ni. Saya buatlah. Lab work one. Lab work one. Macam ni. ITT. 440 dan 3 CS 245 E nanti kamu letak YouTube kamu kat sini 255 255 satu PowerPoint ke? Ah, boleh je letak puan-puan sini kan? Sama je kan? Sama. Ah, okey okey. Boleh je kan? Dosen puan-puan kan? Boleh kan atas kan? Boleh seboleh. Alright. Sebab dah terbuat kan? Terbuat. Dua, empat, lima. Dua, lima, lima. Tiga. Dua, lima, lima. Empat. Empat, settle. Haa, kan? So nanti saya nampak macam attendant tu lah. Alright. Okay. Nah ya. Daripada kedatangan jadi dan lain-lain kan. Mungkin panjang. Tak apa dia panjang kat sini je kan. Panjang sini kamu boleh apa nama mute je kan. Tak payah fikir kan. Alright. Dia tak macam kita chat yang ni kan. Panjang terus kan. Okay. Alright. So any question? Okay, so continue yang mana nak habiskan apa nama tutorial yang saya bagi tu. Okay. Ataupun siapa yang baru nak pergi mandi ya, silakan. Okay, so tak ada apa-apa kita Sir, satu lagi sir. Saya nak tanya, semua lab work yang saya bagi ni you sir nak bila eh? Saya nak tanya je, semua lab work yang saya bagi ni Sebelum semester break, boleh?
Sebelum maknanya sebelum habis week 14 lah maksudnya. Semester break bila? Semester break next week lah. Oh, sebelum semester break lah maksudnya. Pun sebelum ataupun semester break tu last lah. Last day of semester break. Semester break dia punya last date dia, last day dia sebelum masuk kelas lepas semester break. Sebelum masuk week 8 lah. Ha, macam tu. Boleh. Lagipun banyak dah siap kan? Sebab kita nak fokus kepada projek pula. Ada dua projek, individual and group. Individual 4 minggu kan. So group pun 4 minggu. Betul. So kita ada berapa minggu? 14 minggu. So 4 minggu. Minggu kelima dah dapat 5 6 7 6 7 8. Okay. So group project 9, 10, 11, 12. Okay. Macam tu pun okay tak? So kita ada masa minggu 13, minggu 14 untuk repair tak? Tak? The correction. So maknanya sebelum maknanya finalize-nya semua lab yang saya bagi tu sebelum mid semester break lah. Kena siapkan. Ha, kalau correction lah sebelum semester break lah. Ha, okay. Lain-lain soalan. Kena tutup lah ni. Dia punya apa nama, volume dah semakin tinggi lah. Yang bersin lah dengan bersin macam-macam bunyi dah. Sir, kalau contoh saya tak hantar lagi laptop 3. Saya just post dekat dalam website sir tu ke ataupun kena post juga kat Telegram group tu? Dekat Telegram macam mana? Dekat Telegram juga lah. Ha. So, dekat website tu, dekat website tu letak source code je. Source code dengan link gitu kan? Boleh, link pun boleh. Sir, kalau contoh kita macam dah buat, lepas tu kita saya macam nak tukar balik kan, nak tambah-tambah something, hantar balik ke Telegram, lepas tu saya hantar source code tu dekat link yang sebagi, boleh kan? Boleh, boleh. Tapi kena mention kat saya lah, kamu jangan jangan ambil markah yang lama. Okay. Sebelum nanti saya dah potong markah kat bawah tu nampak redo. Okay. Nanti dah consider as redo lah, baik kamu mention sebelum saya masuk markah. Macam tu lah. Okay. Maksudnya yang pertama tu tak kira lah sebab kita punya masa due tu panjang lagi kan. Okay. Yang tu kira cuba-cuba lah, belum submit lagi lah. Contoh dia macam tu lah kan. Nanti kalau dah start ambil markah, so maksudnya nak buat kali ketiga baru kita panggil dia redo. Betul? Betul. So kamu dah buat itu sekali, lepas tu nak buat sekali lagi second one. So yang second one tu saya kena mention saya lah. Okay. Mention saya lah. Lagi saya terambil yang lama pula kan. Okay, boleh. Okay. Sebab okay. Saya ambil markah bukan saya ambil yang latest one. Maksudnya kalau kata saya ambil ke daripada belakang, bukan daripada jangan lupa saya ambil daripada yang terkini, tiba-tiba ada lagi link. Oh, tapi dia dah ada markah, so maksudnya saya tak ambil lah. Macam tu lah. Lagi sekali, tak faham. Okay, kalau tengok timeline Telegram, saya ambil yang bawah sekali. Telegram. So saya ambil yang bawah sekali. Daripada bawah nak ke atas. Atas tu yang lama kan? Atas tu yang lama. So bila atas atas tu yang lama. So bila atas saya jumpa lagi kali kedua. Dia ni dah submit. So maksudnya dia ni dah tunjuk YouTube. So jumpa lagi. So maksudnya saya ignore je lah. Betul? Lain-lain soalan? Network yang kita dah hantar dalam group tu nak kena hantar lagi sekali ke dalam? Kita susun lagi sekali dalam yang saya buat tadi. So dah, yang kan, kita kan sebelum ni kita buat dalam group kan? So dia tak tersusun kan? Ada yang tak tersusun, ada yang hantar sekali tiga link terus, leg one, leg three.
Yang ni kita susun satu-satu, dia kena buat empat-empat link. Saya baru, apa pun masuk dalam yang channel baru tu. Nah, yang baru semua kira dalam channel lah. Okay. Alright, lagi senang. Tiga kan kena buat dalam grup kan? Yang mana? Lab tiga. Dalam grup, grouping. Nama semua ahli tapi hantar satu link je. Oh, seorang je hantar kan? Seorang je lah hantar. Okay, tapi okay. Dalam tu tulislah tiga-tiga nama. Nama semua dengan student. Okay. Boleh ya? Tak boleh. Seorang je hantar. Satu link je lah. Any question? Okay, harap tak ada lah. Saya mengharap tak ada lah. Alright, so kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surah tawbah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Thank you.